Okay, mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang berada di surga, Tuhan yang kami sembah siang dan malam, Tuhan yang menjaga dan memimpin kami semua, Tuhan. Dan Tuhan, sekali lagi kami rasa bersyukur kerana kami semua dapat berkumpul pada malam ini untuk sekali lagi mendengar tentang firman-Mu, ya Tuhan. Tuhan, berkatilah Uncle Alex yang akan menyampaikan kepada kami, Tuhan, supaya semua yang dia sampaikan dapat kami amalkan di dalam kehidupan kami sebagai seorang Kristian, Tuhan. Dan Tuhan, ampunilah segala dosa kami di dalam nama Yesus kami berdoa, amin. Amin. Oke, sekali lagi selamat datang ke dalam ruangan belajar Alkitab. Dan tajuk pada malam ini adalah kasih yang mengubah. Okay? Kasih yang mengubah. Pelajaran ke-26 dalam Amazing Facts. Tajuk kasih yang mengubah. Okey, untuk kita memahami apa maksudnya, di sini ada satu ilustrasi. Okey, apabila kita dilamun cinta, ia akan mengubah segala-galanya. Okey, itulah tajuk kasih mengubah segala-galanya. Okey. Pada suatu hari, seorang perempuan dia sedang menuntut di sebuah universiti. Dan salah satu khusus dalam universiti dia harus menghafal, dia harus membaca sebuah buku cerita untuk khusus sastra dia, literature dia. Tetapi dia mendapati bahawa buku itu sangat-sangat boring. Tambah lagi buku itu tebal, buku itu boring pula. Dan oleh itu dia tak dapat fokus apabila dia belajar buku itu. Tetapi tak lama lepas itu dia berjumpa dengan seorang profesor di universiti tersebut. Profesor itu sangat handsome dan mereka dua pun jatuh cinta. Tak lama selepas itu, dia mengetahui bahawa profesor itulah yang menulis buku yang kononnya boring itu. Apabila dia sedar bahawa profesor itu yang menulis buku itu, dia pun bersemangat. Kan dia sedang dilamun cinta dengan profesor itu, dia pun bersemangat. Dia pun ambil buku itu, dia pun mula belajar buku yang ditulis oleh buah hati dia. Dan malam itu dia baca dan sampai habis, tak ngantuk pun, tak boring pun. Lepas dia habis, dia kata, inilah buku yang paling seronok yang saya pernah baca, kata dia. Okey. Kenapa? Apa yang buat dia mengubah fikiran dia? Abi? Rasa sayang dia. Kot. Ya, memang betul. Rasa sayang terhadap profesor itu, dan kerana buku itu ditulis oleh profesor, dia pun bersemangat nak baca. Dan lepas dia baca, dia kata itu adalah buku yang paling seronok yang pernah dia baca. Semua kasih sayang
mengubah segala-galanya. Mengubah persepsi kita terhadap sesuatu. Kalau kita kasih, mencintai sesuatu, dia akan mengubah segala-galanya. Oke, itu maksudnya. Sekarang kita pergi ke Alkitab. Bagi setengah-setengah orang, Alkitab adalah sebuah buku yang boring. Kan? Kalau kamu pergi ke buku bilangan, belum sampai bab yang pertama, belum habis bab yang pertama, kamu sudah tertidur. Bilangan adalah tentang nombor, berapa jumlah orang, sebab itu namanya tajuknya disebut bilangan. Oke. Pada Bible, siapa si penulis Bible itu? Boy, siapa yang menulis Bible ya? Banyak lah, banyak. Contohnya? Contohnya Moses. Oke. Tetapi macam mana Moses menulisnya? Dia sebab dia tulis Bible macam kita buat karangan di sekolah kah? Tak tahu. Maksud Angka, dari mana dia dapat idea ya? Idea buku untuk dia tulis. Tuhan. Ya, Tuhan yang beri dia ilham. Berarti pendek kata kita boleh berkata, yang menulis yang si penulis Bible itu adalah Tuhan. Cuma Tuhan gunakan manusia untuk tulisnya dalam ink ya, dalam ink itu, dalam pen ya. Okay? Dan semua Alkitab dari Kejadian sampai ke Wahyu diilhamkan oleh Tuhan dan menceritakan tentang Tuhan. Lebih khusus lagi, menceritakan tentang Tuhan Yesus. Bermula dari buku Pemungkau, bagaimana Tuhan menceritakan bagaimana dosa yang datang, sampai ke buku Wahyu, di mana Tuhan berkata, bagaimana cara yang dosa dihapuskan dan manusia selamat. Semua yang mengenai Tuhan, mengenai rancangan Tuhan untuk selamatkan manusia, mengenai perbuatan Tuhan, dan mengenai persediaan Tuhan untuk kita di surga nanti. Oke, ini poin pertama. Kita tahu yang menulis Alkitab adalah Tuhan. Bagaimana sikap Tuhan terhadap manusia? Set John 3 ayat 16. Bagaimana sikap Tuhan terhadap manusia? Adakah Tuhan membencikah, bengiskah, marahkah? Ada dengar tadi, Boy? Saya membaca. Sebab Allah Ta'ala begitu menyayangi manusia sehingga dia beri anak tunggal ya, supaya setiap orang yang percaya kepada dia tak mati, melainkan memperolehi hidup yang berkekalan.
daripada ayat itu, apa yang kita boleh kata mengenai perasaan Tuhan terhadap manusia? Set, apa perasaan Tuhan terhadap manusia? Tuhan, apa perasaan dia? Tuhan begitu menyayangi manusia. Okay? Tuhan menyayangi kita sehingga dia sanggup mengkorbankan anak dia. Okay? Dan apabila kita sedar ni, apa perasaan kita terhadap Tuhan? Kita sayang. Betul. Satu ayat, 1 John bagi 4 ayat 19. 1 John bagi 4 ayat 19. 1 John di belakang ya. Angga kamu baca Angga. 1 John bagi 4 ayat 19. 1 John bagi 4 ayat 19. We love him because he first loved us. We love, kita mengasihi dia, kita mengasihi Tuhan sebab Tuhan dulu mengasihi kita. Okay? Apabila kita sedar Tuhan begitu menyayangi kita sehingga dia sanggup mati untuk kita, ini akan membuat kita mengasihi dia kembali. Betul kagak? Kita mengasihi Tuhan. Ya. Macam selamba aja. Tak, betul-betul. Ya, semangat. Oke. Apabila kita mengasihi Tuhan, Ia akan mengubah segala-galanya. Sebab Tuhan adalah penulis Alkitab. Dan kita ingin menuruti kehendak Dia. Dan kita ingin mengikut kehendak Dia. Kita tidak mau mengecewakan Dia lagi. Oke. Dan kita akan mengikut apa yang Dia cakap. Oke. Dan hidup seseorang Kristen boleh disamakan seperti suatu perkawinan. Oke. Dalam perkawinan seorang bapa dan emak, suami dan istri kawin. Mereka saling mencintai. Okay? Dan kalau istri suka makan, kalau istri suka makan coklat, suami akan apa? Boy? Makan coklat juga. Apa itu? Kalau istri dia suka makan coklat, buat suami akan apa? Makan coklat juga, kot. Makan coklat juga. Ya, mungkin. Adapun dia akan beli coklat untuk istri dia. Oh iya. Kan? Ya. Mungkin dia tak suka makan coklat, tetapi dia akan beli untuk istri dia. Ya. Kan? Dan dia akan coba makan 1-2 biji walaupun dia tak suka. Okay? Dan dia bukan melakukan ini kerana dia terpaksa, tetapi kerana dia sayang istri dia. Okay? Sebab itu hidup seorang Kristian boleh dibayangkan seperti satu perkawinan. Kita melakukan kehendak Tuhan kerana kita sayang dengan Tuhan. Okay?
Dan kamu tahu sesuatu yang luar biasa? Semua yang Tuhan melarang kita buat adalah perkara yang tak baik. Dan semua yang Tuhan suruh kita buat adalah perkara yang baik untuk kita. Okay? Kita lihat ke satu ayat. Abi, John 15, ayat 10 dan 11. John 15, ayat 10 dan 11. Abi, kamu baca. John 15 ayat 10 dengan 11. Aku tidak lagi memanggil kamu hamba kerana hamba tidak mengetahui apa yang sedang dilakukan oleh tuannya. Aku memanggil kamu sahabat-sahabatku kerana aku sudah memberitahu kamu segala yang telah aku dengar daripada Bapa-Ku. John Salah. 15. Ayat Okay. 10 dan 11. 10, 11. Saya baca ayat 15 tadi, Uncle. Sorry. Okay. Ayat 10. Jika kamu mentaati perintahku, aku akan tetap mengasihi kamu seperti Bapa tetap mengasihi aku kerana aku mentaati perintahnya. Semua ini aku katakan kepada kamu supaya kegembiraanku ada di dalam hati kamu dan kegembiraan kamu menjadi sempurna. Nah, semua yang Yesus beritahu kita ada supaya kegembiraan kita sempurna. Okay? Apabila kita menuruti kehendak Dia, kita akan gembira. Okay? Yang sempurna. Okay? Semua yang Tuhan suruh kita buat adalah supaya kita gembira. Okay? Supaya kita akan senang. Okay. Dan semua yang Tuhan larang ada kerana Dia tidak mau kita sakit hati. Dia tidak mau kita kecewa. Okay? Perkara-perkara yang Dia larang seperti jangan berzina, jangan mencuri, hormati ibu bapa, jangan membunuh, jangan cakap bohong. Semua itu adalah untuk kebaikan kita. Okay? Dan kalau kita menuruti semuanya, kegembiraan kita akan sempurna. Dan bagaimana dengan perkara-perkara jahat di dunia ini? Apa yang seorang Kristian harus buat terhadap perkara yang jahat? Set, kamu baca di 1 John 2 ayat 16. Semua yang ada di dalam dunia, keinginan dan keinginan masa, keangkuhan hidup, karena positif dari Bapa oleh dunia. Semua keangkuhan di dunia ini, baca ayat 16 lagi. Semua yang ada di dalam dunia, keinginan dan keinginan masa, keangkuhan hidup, karena positif dari Bapa oleh dunia. Semua keinginan dunia ini bukan datang dari Tuhan, tetapi dari dunia ataupun dari syaitan. Okay, jadi apa yang harus kita buat? James bagi 4 ayat 4. Saya akan membaca James bagi 4 ayat 4. James tak jauh dari 1 John tadi. Okay.
James bagi 4 ayat 4. James bagi 4 ayat 4. Yakobus. Kalau kita suka dengan keinginan dunia, kita bermusuhan dengan Allah. Oke, jadi Tuhan berkata, berkaitan dengan perkara-perkara yang di dunia ini, yang jahat ini, seperti keinginan tubuh, seperti perkara-perkara jahat ya, semuanya bukan datang dari Tuhan, tetapi dari syaitan. Dan jadi jauhilah dari semua itu. Okay? Jauhilah dari semua itu. Dan di Romans 12 ayat 2, Ge, kamu baca Ge. Romans bagi 12 ayat 2. Romans 12 verse 2 kan? 12 verse 2. Okay, Romans 12 verse 2. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ya, do not be conformed to this world. Jangan mengikut keduniaan ini, kebendaan dunia ini, tetapi be transform, berubah, dari dalam minda kita, dalam segala hidup kita diubah oleh Tuhan, supaya kita tak terikut-ikut ke dunia ini, supaya kita akan sentiasa hidup dalam kegembiraan. Tuhan mau kita sentiasa gembira, joyful. Okay? Dan satu lagi, bagaimana kita nak menjaga. Oke, mungkin kamu kata, kamu tidak mencuri, kamu tidak membunuh, kamu tidak, kamu sentiasa menghormati ibu bapa. Tetapi bagaimana dengan apa yang kamu fikir dalam hati kamu? Bagaimana kita nak menjaga semua itu? Kita pergi ke Amsal 23 ayat 7. Amsal 23 ayat 7. Amsal 23 ayat 7. Boy, kamu baca. Okay. Amsal 23 ayat 7. Okay. Sebab seperti orang yang membuat perhitungan dalam dirinya sendiri, demikianlah ia. Silakan makan dan minum, katanya kepadamu, tetapi ia tidak tulus hati terhadapmu. Seperti seorang, apa boy tadi? Seperti orang yang membuat perhitungan dalam diri. Seperti seorang yang membuat perhitungan, apa lagi? Demikian ya sendiri. Oke, demikianlah dia sendiri. Paham tak? Seseorang yang buat perhitungan, yang berhitung, yang berkira, yang berfikir. Ya, seseorang yang membuat hitungan, dia hitung, dia fikir, dia hitung, dia sedang berfikir itu. Itulah dia. Apa yang kita fikir, itulah kita. Itu maksudnya. Jadi, bagaimana dengan apa yang kita fikir? Kita harus jaga apa yang kita fikir. Jadi, macam mana cara kita menjaga
apa yang kita fikir, kita ada beri kita satu nasihat. Dua Korin bagi 3 ayat 18. 2 Korin bagi 3 ayat 18. Abi, kamu baca, Abi. Dua Korin bagi 3 ayat 18. Sekarang muka kita tidak berselubung dan kita memantulkan kemuliaan Tuhan. Kemuliaan itu berasal daripada Tuhan dan Tuhan itu roh yang mengubah kita semua. Kita menjadi semakin seperti Tuhan dan semakin memiliki kemuliaannya. Oke. Macam mana cara untuk kita semakin seperti Tuhan, semakin mencerminkan cahaya ya? Abi, mengikut ayat itu. Kita menjadi seperti Tuhan. Ya, macam mana? Dengan mengizinkan Tuhan untuk bekerja di dalam kita. Oke. Sekali lagi kamu baca, Abi, ayat 18 ya. Sekarang muka kita tidak berselubung dan kita memantulkan kemuliaan Tuhan. Oke, tunggu dulu. Kita memantulkan kemuliaan Tuhan. Macam mana cara kita memantulkan kemuliaan Tuhan? Contohnya, macam mana bulan memantulkan cahaya matahari? Dia macam mana bulan memantulkan cahaya matahari? Baik. Dia reflect. Ya, dia reflect cahaya itu datang dari mana? Dari matahari. Ya, seperti itu juga kita memantulkan kemuliaan Tuhan. Kemuliaan itu datang dari Tuhan. Jadi, untuk kita memantulkan, kita harus mengizinkan cahaya ya pergi ke kita. Berarti kita sentiasa perhatikan, kita sentiasa belajar tentang Tuhan. Kita sentiasa membuka hidup kita kepada cahaya dari Tuhan. Kita sentiasa baca Alkitab, dan apabila kita sentiasa belajar tentang Dia, kita akan memantulkan cahaya kemuliaan Dia dalam hidup kita. Berarti kita akan sentiasa fokus kepada Tuhan untuk kita memantulkan cahaya ya. Macam mana cara kita fokus? Kita baca Alkitab, kita berdoa kepada Dia. Seluruh minda kita fikir tentang Tuhan. Okay? Kita ambil otak kita jangan fikir tentang yang lain-lain. Jangan fikir tentang yang bukan-bukan. Tetapi biar sentiasa berfokus kepada Tuhan. Dan hidup kita akan berubah. Ayat 18 kata, kita akan diubah, ditransform. Ditransform menjadi seperti Tuhan. Sebab kita mengizinkan cahaya Tuhan memantulkan kita. Okay? Termasuk fikiran kita. Kita akan sentiasa fikir tentang Tuhan. Dan kita akan memantulkan ya cahaya Tuhan. Oke, tentu kamu mau memantulkan cahaya Tuhan kan, Abi? Ya. Ya, saya pun demikian. Nah, kita pun semua demikian. Suka mau juga mencerminkan Tuhan dalam hidup kita. Dan oleh itu, biarlah kita sentiasa
set masa untuk kita baca kitab, sentiasa set masa untuk kita berdoa, sentiasa fikir tentang ayat-ayat yang kita baca, supaya kita akan sentiasa mengizinkan Tuhan memantulkan cahaya daripada hidup kita. Remy, ada apa-apa komentar tentang ayat itu? Untuk ayat 2 Korintus 3 ayat 18. Ya. So, dia memberi kita gambaran bahwa kita harus buat apa yang Tuhan baca. Itu cara untuk kita menjadi cahaya. Seperti sebuah cermin, ya kita cermin akan ikut apa yang kita buat. So, kita adalah seumpama cermin. Ikut apa yang Yesus buat. Ya, tepat sekali. Sebagai umat Tuhan, kita akan mencerminkan Yesus dalam hidup kita, kata sebenarnya. Apa yang kita buat adalah Yesus dalam hidup kita. Kita seperti ayat itu kata, kita akan diubah dan kita akan menjadi seperti Yesus. Dan kita akan reflect Yesus seperti Yesus dalam hidup kita. Maksudnya seperti yang Remy kata, seperti Yesus dalam hidup kita. Oke. Filipi bagi 4 ayat 8. Saya membaca Filipi bagi 4 ayat 8. Fikirkanlah semua itu, segala yang baik, segala yang indah, segala yang suci, segala yang patut dipuji. Fikirkan tentang itu. Faham, boy? Faham. Kita belum mengalami ini, tetapi suatu hari nanti apabila kamu berseorangan di dalam hutan contohnya, kamu akan fikir yang macam-macam. Kamu akan fikir bahawa angka beritahu kamu lah. Dulu angka masih kecil kan, lepasan form 5. Baru masuk latihan Cisco kan. Kami dikerahkan bertugas di pusat. Kamu tahu pusat? On the way pergi Kuching, kamu ada limpas pekan pusat kan. Tapi pada zaman angka dahulu, pusat itu belum ada jalan. Hutan. Kami dari Kuching pergi pusat ya pakai express kapal. Sampai di pusat pakai perahu ya. Masuk ke power station yang kecil saja. Dan power station itu masih baru, cuma sebuah enjin sana. Dan possession itu tak ada dinding. Dan apabila semua hutan, apabila malam ya, di depan possession ada satu pokok ara. Dan kalau waktu senja kamu tengok itu monyet-monyetnya turun dari pokok. Dan kalau waktu malam angka mula bayangkan ya, monyet ya rangkak mau tangkap angka takut angka naik ke stesen, naik ke tempat tangki ya, sana angka tidur, tangki minyak. Dan di sana pun berfikir, sebab monyet ya pandai kerak ya, berok ya, bukan monyet, berok ya, agak besar. Berok ya pandai naik kan. Mereka pun fikir ya, dia akan naik panjat tangki ya, dan pegang-pegang. Takut. Minda kita akan fikir macam-macam.
dalam keadaan seperti itu, Filipi bagi 4 ayat 8 beri kita nasihat yang sungguh bagus. Fikirkanlah tentang segala yang baik, segala yang indah. Dan masa itu angka cuba sedaya upaya untuk fikirkan yang pasal Tuhan saja. Coba buang fikiran takut itu, fikir tentang Tuhan, tentang perkara Tuhan itu. Okay? Jadi nasihat di Filipin bagi 4 ayat 8 bukan saja di masa yang menakutkan, tetapi di setiap masa kita fikir tentang Tuhan. Supaya kita akan memantulkan cahaya Tuhan. Oke, satu hari nanti mungkin kamu akan bekerja di dalam hutan, mana tahu, dan kamu akan dengar yang macam-macam, tetapi fikirkan dengan Tuhan, dan kamu tak akan takut lagi. Oke? Bagaimana dengan musik dan lagu? Okay? Jadi musik dan lagu sangat-sangat mempengaruhi. Okay? Lebih lagi kalau lagu rock kalau ada yang pakai drum, rentak ya, dia pukul-pukul kepala kamu pun mengikut rentak, dan akan sungguh mempengaruhi. Okay? Dan itu salah satu cara bagaimana syaitan menarik jiwa-jiwa kepada dia. Okay? Kalau perhatikan semua lagu rock, mereka ada drum, mereka ada elektrik gitar. Okay? Dan sebab beat tempo akan membuat hati kita berdegup mengikut dia. Dan kamu akan terpengaruh. Salah satu tipu hela syaitan. Jadi, macam mana kita nak membezakan muzik seperti itu dan cerita-cerita TV, apa yang sesuai, apa yang nak. Kita cuma fikir macam ni. Kalau Jesus adalah tetamu dalam rumah kita, adakah dia selesa mendengar muzik itu? Adakah dia selesa menonton cerita TV itu? Kalau Jesus tak selesa menonton itu bukan sesuai untuk kita. Okay? Jadi kita bijak-bijaklah pilih cerita dalam TV, bijak-bijaklah pilih lagu yang kita dengar. Okay? Supaya segala apa yang kita buat, Jesus boleh menemani kita. Okay? Jangan sampai malaikat tak dapat menemani kita dalam muzik kita. Terpaksa malaikat yang lari. Dan kalau malaikat yang lari, syaitan akan menemani kita. Itu yang menakutkan itu. Okay? Dan bukan muzik saja, dan bukan TV saja, seperti acara duniawi seperti menari masuk angka menari dengan yang perempuan lelaki menari perempuan menari lelaki, itu tak sesuai okay? Kalau menari seorang-seorang okey lah, sebab David pun ada menari dalam Alkitab. David ada menari juga. Tetapi mereka di Alkitab David menari sebab mereka memuliakan Tuhan. Okay? Tapi apabila kita menari dan perempuan dengan muzik yang tak sesuai, melihat macam TV yang tak sesuai, itu tak bagus lah. Dia akan mempengaruhi kita. Okay? Jadi, pendek kata, segala apa yang kita buat, kita berpandukan kepada Alkitab. Okay? Alkitab memiliki
panduan untuk kita hidup berjaya di dunia ini. Dan saya percaya semua kamu nak hidup berjaya kan, Abi? Ya, Ya. Kamu tahu kerja yang menjanjikan gaji lumayan tak menjanjikan hidup yang bahagia. Okay? Kerja yang beri gaji kecil, walaupun kalau kita dapat sembah Tuhan dapat pun bahagia juga. Duit bukan punca kebahagiaan. Okay? Tetapi kehadiran Tuhan dalam hidup itulah punca kebahagiaan. Dan kalau kita ada kesehatan yang baik, tapi rumah tangga ya porak-poranda, kita pun tak bahagia. Tetapi kalau kita ada Tuhan dalam hidup, itu yang akan membahagiakan kita. Okay? Dan untuk kita bahagia, tak ada yang lain. Alkitab menjadi panduan hidup. Okay? Amalkanlah hukum 10 dalam hidup kita. Amalkanlah ajaran Yesus dalam hidup kita. Dan izinkan Yesus berkuasa dalam hidup kita. Dan kita akan berjaya. Okey, pendek katanya ada penghujung ini, ada satu di Matius 18 ayat 6. Gegar kamu baca ke? Matius 18 ayat 6. Matthew 18 ayat 6. But whoever caused one of these little ones who believe in me to sin, it would be better for him if a millstone were hang around his neck and he were drowned in the depth of the sea. Fahamkah dalam bahasa Melayu? Siapa? Remy, kamu tolong baca Remy dalam bahasa Melayu. Sekarang saya cari dulu. Matius 18 ayat 6. Oke, Matius 18 ayat 6. Tetapi barang siapa menyesatkan salah satu dari anak-anak kecil ini yang percaya kepadaku, lebih baik baginya jika sebuah batu kilangan diikatkan pada lehernya, lalu ia ditenggelamkan ke dalam laut. Okey. Yesus berkata, jagalah sifat kita, jagalah ulah kita. Jangan kita mempengaruhi mereka untuk jatuh. Sebabnya ayat itu berkata, mungkin kamu tahu apa yang betul, apa yang salah. Mungkin kamu tegap dalam iman kamu. Mungkin muzik itu tak mempengaruhi kamu. Tetapi kalau kamu mempengaruhi orang lain untuk berdosa, orang lain ikut kamu, lihat kamu buat itu, mereka pun ikut. Dia berkata, bagus kamu mati saja, kata Yesus. Bagus kamu ikat leher kamu dengan satu batu yang berat itu, millstone gitu. Kamu tahu apa itu millstone? Untuk orang mengkisah beras ya jadi tepung ya. Kisah batu itu sungguh berat itu. Bagus kamu mati saja, kata Yesus, daripada mempengaruhi orang-orang yang budak kecil itu sesat. Okay? Jadi hidup kita biarlah kita sentiasa memuliakan Tuhan supaya kita tak mempengaruhi orang lain untuk jatuh dalam dosa. Dan kamu semua boy, Seth, Gege,
Jenny, Abi, Remy juga. Kita semua adalah idol kepada orang lain. Orang lain menyanjung kita. Jadi hati-hati dengan perbuatan kita. Takut kita buat sesuatu dan mereka ikut contoh kita. Dan kalau mereka ikut contoh yang salah itu sangat sedih. Okay. Tetapi biarlah kita beri contoh yang baik terhadap orang lain. Supaya apabila tiba di surga nanti, orang itu akan datang kepada kita dan berkata, terima kasih Abi, terima kasih Seth, kerana engkau mempengaruhi saya untuk tak setia pada Tuhan. Okay? Jadi dalam sifat kita, biarlah kita sentiasa memuliakan Tuhan. Dalam cara kita mendengar muzik, dalam cara kita menonton TV, dalam cara kita memakai anting untuk perempuan, memakai lipstick apa itu, biarlah kita sentiasa memuliakan Tuhan. Oke, ada soalan? Boy, ada apa-apa? Tak ada. Ada? Girl? Tak ada. Abi? Tak ada. B, macam mana kamu sambung pelajaran ke UiTM kah? Masih dalam perbincangan. Oke. Berdoa, minta Ya. Tuhan tunjuk, beri petunjuk. Oke. Ya. Set, ada soalan? Oke, Set pun tak ada. Remy, ada apa-apa mau tambah Remy? Sebab topik malam ini lebih kepada bagaimana untuk menjadi duta Kristian lah, duta Yesus. So, kita harus ingat dan saling memperingati sesama kita bahwa semuanya bermula daripada minda. Siapa ataupun apa yang kita pikirkan ataupun apa yang kita mempengaruhi minda kita, itu yang akan membentuk kepercayaan kita. Dan dari kepercayaan itu dia akan terpapar di dalam ketuturan dan kelakuan kita. Dan ketuturan dan kelakuan yang kita ulangi dalam kehidupan kita akan menjadi satu tabiat, dan tabiat itu yang akan membentuk karakter kita. Dan kita harus ingat, bila kita ke syurga setelah ini nanti, hanya ada dua perkara yang kita dapat bawa ke syurga. Salah satu adalah karakter kita, dan kedua orang yang kita telah pengaruhi, seperti kita bincang tadi lah, orang yang akan ucap thank you sebab mereka kita telah menjadi satu idola yang telah mempengaruhi hidup mereka. Itu ialah kita saling membantu sesama kita. Kita jangan pentingkan diri lah, sebab kita telah belajar bahwa Yesus pun tidak pentingkan diri, dia sebagai sanggup mati bagi kita. So kita sepatutnya begitu juga lah. Oke. Terima kasih Remy, sungguh bagus sekali. Ya, betul kata Remy. Biarlah segala apa yang kita baca, nonton, lihat, fikir, biarlah ya adalah demi menaikkan
hidup rohani kita. Dan biarlah kita sentiasa mendorong satu sama lain supaya saling matang dalam hidup Jesus, dalam hidup rohani kita, supaya kita akan jumpa lagi di surga. Oke? Kita menutup. Boy, kamu doa penutup. Oke, mari kita doa. Kita doa. Tuhan Bapa kami di syurga, Engkau mencipta langit dan bumi, Tuhan yang Maha Pengasih. Tuhan yang lebih puji kepadamu sebab Engkau memberikan kami peluang lagi untuk berstudi bersama. Dan Tuhan, terima kasih untuk pelajaran ini, yaitu kami yang mendengar firman harus menjadi contoh kepada orang lain juga dan menjadi berkat kepada orang lain juga. Dan Tuhan, selepas ini biarlah Tuhan memberkati pelajaran kami agar kami dapat mengubah fikiran kami juga, hati kami yang mempengaruhi luaran kami. Dan Tuhan, saya minta dalam tangan-Mu, dalam nama Yesus saya doa, amin. Amin kepada kita semua, dan selamat malam. Kita jumpa lagi bila-bila masa. Oke? Oke.